didik tv KPM hmm kesan fotoelektrik permukaan logam saya perhatikan ada elektron di sana eh hai semua anda sedang menonton didik tv KPM dalam slot menengah atas dan mata pelajaran kita hari inilah fizik dan kalau kita dah tengok papan yang berada di belakang saya agak-agak dah boleh tahu tak kita punya topik hari ini iaitu tentunya mengenai fotoelektrik, teori fotoelektrik Einstein dan yang akan mengajar kita ialah Cik Guzul. Cik Guzul, saya dah nak tahu lagi ni apa eh, apakah, apakah uh, penjelasan lanjut mengenai cahaya dengan permukaan logam elektron dan fotoelektron. Ada formula ke? Baik, saya cuba jelaskan eh. Uh, kita dah faham fenomena yang terjadi tapi apakah matematik di sebaliknya okey hmm. matematik di sebaliknya senang saja kita ada satu formula ataupun equation ataupun persamaan yang kita sebut persamaan Einstein okey ini persamaan dia ringkas kita ada e w dan tenaga kinetik maksimum elektron okey e ini adalah untuk tenaga foton maksudnya cahaya yang datang dia membawa tenaganya sendiri dia diberikan oleh formula apa kalau ingat tadi E, e sama dengan dengan hf. hf di mana e, e berkadar terus dengan frekuensi cahaya tersebut. Okey. Kemudian kita ada work function. Ah ha, apakah itu fungsi kerja dalam bahasa Inggeris tersebut work function lah. Apakah itu fungsi kerja? Fungsi kerja adalah tenaga. Ha dia tenaga yang minimum diperlukan untuk membebaskan Ha, elektron ni ha, yang anik letak dekat bot ke permukaan logam tu kan? How much ha, tenaga yang minimum je kita perlukan untuk dia bebas keluar? Hmm, berapa banyak tenaga minimum ha. yang seperti ini tenaga cahaya untuk membebaskan elektron ni dari permukaan logam yes, dia tu. Kalau tak cukup tenaga minimum tersebut, elektron tak dapat keluar. Dia hmm. masih terperangkap dalam permukaan logam tersebut. Dan kita tahu tenaga yang datang tadi banyak bukan cu bukan cukup-cukup bukan minimum je. Jadi selebihnya akan pergi menjadi tenaga kinetik maksimum elektron. Maksud kata, okey Anik cuba lihat dekat papan tadi. Ya cikgu. Okey elektron yang terkeluar berada di permukaan je. Ya sini cikgu. Kemudian kita tambah satu lagi elektron. Okey, letrang tersebut mempunyai tenaga kinetik dia boleh pergi jauh. Oh, dia. Ha, okey untuk menggambarkan pergerakan yang jauh kita letak anak panah. Saya letak jauh lagilah cikgu dari permukaan logam Aa... dan anak panah ke arah Atas. sini. Ah, ha, dia dia boleh pergi jauh lagi kerana apa? Dia ada tenaga berlebihan. Ah, dia ada tenaga berlebihan. So ini asas matematik dia. Asas matematik dia. Nanti saya ada soalan tau. Pay attention. Hmm, saya kena ingat ni. Aha. A, E sama dengan W tambah, tambah K, K. maksimal. Okey. Kemudian, ini tenaga kinetik maksimum fotoelektron lah. Fotoelektron. Bukan lagi elektron. Okey. Kalau kita dapat tukar tadi, ah ini E, kita tukarkan kepada HF. Sebab bila kita nak selesaikan masalah soalan-soalan, nanti kita perlukan maklumat. Apakah pemalar plank, apakah frekuensi dan formula tenaga kinetik diberikan oleh setengah darab dia punya jisim, darab velocity elektron ataupun foto elektron tersebut. Ini asas matematik dia. Kita akan guna banyak kali lagi. Yang ke seterusnya. Persamaan fotoelektrik Einstein adalah selaras dengan prinsip keabadian tenaga. Tadi hmm. saya dah cakapkan prinsip keabadian tenaga. Ada, cikgu. Okey, apa maksud prinsip ni, cikgu? Ah, maksudnya kat sini adalah tenaga yang datang daripada cahaya tadi 100% akan digunakan, akan digunakan 100% dalam proses fotoelektrik tadi. Macam mana? Okey, saya bagi contoh analogi mudah. Okey, sekarang ni tenaga foton kita instead of guna unit joule, kita guna wang ringgit. Hmm. Semua tahu wang ringgit kan? Tahu. Ha, okey. Saya ada wang ringgit. Oh. Ha, seratus ringgit. Okey. Sekarang ni saya nak bagi dekat Hanif seratus ringgit. Saya terima dengan hati terbuka. <laughs> Tapi sebelum bagi, okey kita kena buat kerja dulu. Okey. Ah. Hidup ini semua bukan percuma Ah, Ini apa, kena buat kerja untuk dulu. saya So katakanlah nilai kerja upah kerja tadi RM20 je. saja okay, Jadi apakah baki yang tinggal? Kalau RM20 tolak RM100 maka RM80 baki Aa, Kita ada lagi RM80 Dan RM80 itulah akan ditukarkan sebagai tenaga kinetik maksimum fotoelektron Tak ada RM1 pun dibazirkan Maknanya tak ada kurang tak ada lebih tetapi tenaga hanya berubah cikgu. Berubah. Ya? Uh, itulah prinsip keabadian tenaga yang mengatakan bahawa tenaga tak boleh dimusnahkan. Hmm. Hanya boleh dipindah bentuk dia. Uh, itu prinsip keabadian tenaga. So jadi kita faham eh. Dan nanti dalam exam jangan jawab ringgit tau. Unit dia ini sebagai analogi untuk kita faham. Okey. <laughs> Apakah yang akan terjadi? Okey, itu dah faham kan eh? kalau kita 120 buat untuk kerja, fungsi kerja, baki jadi tenaga kinetik. Apa akan jadi kalau saya ada 100 juga? Okey. 100 juga. Sama eh? Ini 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 tipu-tipu tau. Saya saya ambil daripada anak saya. Ha, dia bawa balik dari tadika dia. Bawa balik dari Tak tahulah dia ambil macam mana dekat tadika dia. <laughs> Kena belajar kira-kira wang -kira tu cikgu. Oh. Dari kecil. Okey. So, 100 juga digunakan untuk fungsi kerja iaitu membebaskan elektron. Agak-agak foto elektron tadi ada tenaga kinetik tak lagi? Kalau 100%, 100 kalau maaf kalau tenaga Aa. foton 100 ringgit fungsi kerja 100 ringgit maka bakinya kosong je kau. Ya, makanya elektron yang terkeluar tadi, foto elektron tadi hanya berada sekitar permukaan saja. Dia tak pergi mana-mana. Sebabnya dia tak ada tenaga nak bergerak. Seperti yang inilah cikgu. Ya. ya. Oh, baik, baik, ah, baik. Kalau yang atas tu dia ada tenaga lebih tadi kan Dia tenaga boleh pergi jauh hmm, ah, Menarik okay. So far boleh, tak, boleh faham? Saya rasa mudah saya faham juga Kerana telah Kesebab di Ke sebab ada duit tadi <laughs> Itu satu motivasi Dan juga perumpamaan ini saya rasa mudah untuk uh, kita semua faham Murid-murid ah, di rumah oh. juga saya pasti Baik-baik Alhamdulillah Okey so Bila dia tenaga kinetik dah kosong maksudnya Dia hanya boleh dikeluarkan minimum Dan boleh dikeluarkan Apa yang terjadi adalah Elektron itu masih dibebaskan dari permukaan logam dan dia tak ada tenaga kinetik. Dia akan stay di permukaan saja. Okey. Dan yang kita kena tahu kat sini adalah bila situasi macam ni. Okey, bila situasi yang macam ini tenaga yang datang. Okey, perasaan ada ada perbezaan kat sini, ada tulis kosong. Okey, menunjukkan minimum. Okey. Tenaga E cahaya yang datang sama dengan work function ataupun fungsi kerja. Ha, dekat sinilah situasi yang kita sebut sebagai frekuensi ambang. Ha, frekuensi ini adalah frekuensi minimum untuk membolehkan elektron itu dikeluarkan. Just barely on the surface. Itu sahaja. Hmm. saja. Kita sebut frekuensi ambang. Ya, ingat ni kita akan jumpa banyak kali lagi frekuensi ambang ni. Frekuensi ambang ni lah frekuensi minimum. Okey, ini saya nak jelaskan apa itu fungsi kerja, apa itu frekuensi ambang. Okey. Ni permukaan logam. Ni gambar ni kan, permukaan logam. Nilai fungsi kerja ni W adalah nilai fungsi kerja. Fungsi kerja kalau nampak saya bulatkan kat situ. Bergantung kepada jenis logam. Saya tulis kat sini. Ini poin key poin yang penting. Bergantung kepada jenis logam okay. juga je, eh. W bergantung kepada logam. Logam. Ha, apa maksudnya? Simple saja. Kalau Hanif ada tiga ataupun empat ataupun pelbagai lagi logam, setiap logam mempunyai nilai W yang tersendiri. Itu maksud dia. Okay? Itu maksud dia dan frekuensi ambang ini pula bergantung kepada w hmm. ataupun fungsi kerja. Kenapa cakap macam tu? Kerana kita tengok tadi formula dia ah macam ni. W ni ataupun fungsi kerja bergantung kepada logam dan frekuensi ambang bergantung kepada w, w. fungsi w. kerja. Ya. Maka ada yang logam yang mungkin lebih mudah untuk elektron tersebut dibebaskan uh, lebih jauh ha. ataupun mungkin ada yang lebih banyak tenaga yang Betul? diperlukan. Ha. Contoh kita ada dua logam. Lah. Satu logam A, satu logam B. Logam A mempunyai uh, W yang besar, fungsi kerja yang besar. Logam B mempunyai fungsi kerja yang kecil. Okay. A, sorry, sorry. Saya buat analogi mudah untuk Anif faham. Yeah. WA ataupun fungsi kerja A lebih besar daripada fungsi W WB. B. Kita ada satu sumber cahaya yang sama. So ini mentol, katakan mentol, so dia bersinar. Okey, bersinar. Ini bukan buah rambutan eh. Okey, dia bersinar. Dia mempunyai satu frekuensi, satu saja frekuensi. Cahaya dia tak berubah-ubah frekuensi dia. Katakanlah, katakanlah frekuensi yang datang, okey, yang datang tak dapat uh, membebaskan elektron di logam B. Kerana apa? Kerana WB kecil. Agak-agak kan dekat WA ni frekuensi ambang ni mampu tak membebaskan? Saya rasa tidak juga cikgu. Tidak juga. So frekuensi ini tidak bergantung kepada logam eh. Frekuensi ambang tidak bergantung kepada logam. Okey, baik. <coughs> saya teruskan lagi, ha, frekuensi ambang saya sebut tadi, frekuensi minimum untuk foton yang menghasilkan kesan fotoelektrik ataupun elektrik uh, elektron dibebaskan. So ini contoh dia. Kita lihat gambar rajah ni. Cantik gambar rajah ni. Okey. Sebelum ini di kawasan ini kalau saya boleh tukar kepada warna lain, di kawasan ini tiada kesan fotoelektrik. Kerana apa? Belum melebihi frekuensi ambang. Tapi bila dia dah mula melebihi frekuensi ambang, kita dapat detek tenaga kinetik elektron yang terbebas. Okey. Kemudian kita ada logam yang berbeza mempunyai W yang berbeza macam saya explain tadi, maka nilai frekuensi ambang pun berbeza-beza juga mengikut logam. Macam contoh kita tengok kita ada logam A dan logam B, B, C setiapnya mempunyai dekat titik sini adalah frekuensi nilai ambang. yang berbeza. Okey, pintasan X merujuk kepada frekuensi ambang. Ah, itu, itu macam mana kita nak baca graf ini. Baik. Kita ada satu soalan simple. Baik, cikgu. Okey, kita ada soalan simple. Kalau sempat kita buat semua. Kalau sempat kita buat yang mana sempat. Cahaya biru berfrekuensi. Okey, ini frekuensi cahaya. Saya labelkan untuk Anif. Okey. tinggi sangat kot. Kita letak bawah sini lah. Okey. Okey. Disinarkan ke atas permukaan logam sisium yang bersih maksudnya tak ada debu tak ada kotoran. Berapakah tenaga? Soalan simple. Berapakah tenaga kinetik maksimum fotoelektron yang terpancar keluar? Okey. Kita start dengan tulis formula dululah. Okey. Ini formula asas dia. Persamaan Einstein tadi. So, berapakah pemalar Planck? Pemala plank ialah 6.63. Ah ha, diberikan kat sini. betul juga okay. darab 10 kuasa negatif, 34, Joule joul per saat. Okey kita boleh masukkan kat sini. Masukkan di sini. Saya tukar warna putih pula. Right. Okay. Pemala plank. Okey kita masukkan kat situ. The H yeah. And then F dia. F dia dekat di mana? Frekuensi yang di atas juga ha. 6.67 darab 10 kuasa 14 Hertz. Betul. Kita masukkan dalam F ni. Kemudian kita nak cari apa? tenaga kinetik maksimum maka kita nak cari k kita maximum. nak cari yang ini ah, dan diberi dalam soalan fungsi kerja w untuk sisium. iaitu 3.43 ...terak 10 negatif 19 joule so jadi apa yang murid atau dan hanif perlu lakukan kat sini adalah masukkan information dalam formula tadi Baik, dalam juga. persamaan tadi so kita masukkanlah dapatlah yang ini yang kita nak cari sebenarnya ya yeah. ini yang kita nak cari so kita selesaikan tekanlah kalkulator kita dan last sekali akan dapat ni jawapan dia 9.92 99, darab 10 kuasa kuasa negatif, negatif 20 joule Macam. dan dan unit tu sangat penting cikgu eh tak ada you... unit tak ada markah baik ah okey so far clear boleh je Saya Allah. uji satu lagi. Baguslah. Ha. ha. Nalah RM100 lah. Boleh eh. saya jadi. Ambil ambil ambil. Alhamdulillah. Ha, boleh rumah? <laughs> pastikan boleh Banyak juga. kan 100 untuk ha, solat. faham ni. Ya, yeah. tak apa. Nanti okay. insyaAllah insya-Allah kalau dapat A e semua juga, dia punya ganjaran dia lebih besar oh, di masa okay hadapan. Okeylah. lah. Ha. Okey. So, kita cuba soalan yang ini. Soalan yang ini. Simple je soalan yang ini. Ingat tak tadi saya cerita pasal graf? Pintasan x merujuk kepada apa? Pintasan x merujuk kepada frekuensi ambang juga. Yes. F kosong. Okay. Betul? Kita lihat soalan ni. Rajah berikut menunjukkan graf. Ini okay, menunjukkan graf. Okay. Perubahan tenaga kinetik bagi fotoelektron yang dibebaskan dari logam litium. Kali ini litium pula, bukan sium. Untuk frekuensi cahaya yang berlainan. So different different uh, light lah frekuensi light. Tentukan frekuensi ambang. Kemudian yang pertama ya. Eh, tentukan frekuensi ambang okey dah settle daripada graf kemudian hitungkan w ah ada banyak kerja aja dua step first kali berapakah frekuensi ambang frekuensi ambang De jika kita perhatikan daripada graf cikgu seperti 5.6 darab yeah. 10 kuasa 14 ah, Sebab kat sini ada 14 eh yeah. so kita dah ada frekuensi ambang dia which is negatif 5.6 darab 10 kuasa 14 Ha, sebenarnya negatif tu macam salah tu. Ha, oh. salah. Sepatutnya tak ada negatif, tak ada negatif ya. Ha, tak maaf ada. So, kan saya tertekan. Baik. So, hanya 5.6 darab 10 kuasa 4. Oh Okey. Kemudian <laughs> kita ada formula untuk yang mengaitkan frekuensi ambang dan fungsi kerja. Okey, kita ada ah uh, ni. Dan kita nak cari ni, kita dah ada maklumat kat sini. Kita masukkan dalam formula kita. Pemalar plank kita dah ada atas ni. Okey dan kita boleh teruskan ke kalkulator. Ha, ah dan bila kita tekan kalkulator kita dapatlah jawapannya. Ha, ada yang tak jelas? Saya saya agak jelas cikgu tapi yang saya pasti mungkin ada yang tertanya uh, kita letak unit jual di situ. Mungkin okay, ada yang tanya kenapa letak unit Cikgu? bukan jual per saat ke di sini sebagai contoh? Okey, sebab unit untuk kerja ataupun tenaga adalah jual. Simple je. Ah ha, okey, last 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 one. Yang last terakhir. one. Okey. Berapakah halaju maksimum? Okey, ya, ini melibatkan matematik ni yang terpancar keluar apabila cahaya monokromatik. Kali ini kita tak guna frekuensi, kita guna panjang gelombang, kaitan panjang gelombang dengan frekuensi. Ha, ah, ini kena hati-hati ya. Murid-murid kena tukar, jangan guna frekuensi, kita guna panjang gelombang kali ini. Panjang gelombang yes, je. Yes, formula dia adalah monokromatik. C sama dengan frekuensi bahagi lambda. Jadi kita dah diberikan uh, lambda. Kita nak guna dia macam mana? Kita dah ada lambda, kemudian kita ada Sorry, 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 sorry. Yeah, saya salah tulis. Tak apa, cikgu. Ah. C, C sama, dengan sama, dengan lambda F. Lambda F, f fungsi Ah, frekuensi itu di mana betul betul. Maaf. Baik, lambda kita sudah ada. Ha ah. Frekuensi Okey. Ah. Kita saya, saya tunjuk ya, kan, macam mana nak selesaikan. Ini formula dia. Tadi kita ada E equals to HF. Instead of guna yang ini, kita guna yang ini. Sebab dia melibatkan panjang gelombang. Murid insya Allah boleh tahu. Ah, okay. Kemudian kita just masukkan. Ya, cikgu. Masukkan maklumat yang diberikan. HC dah diberi. HC diberi. Diberi. Kemudian uh, lambda ini dia. 550 nanometer. Jangan lupa nano eh. Negatif 9 nanti kita akan darab dia. Kemudian kita tolak je kita tekan kereta dapat nilai ni nilai inilah tenaga foton yang datang itulah jumlah tenaga yang datang kemudian bila ada tenaga yang datang kita kena tolak fungsi kerja betul Betul. untuk membebaskan elektron cara tolak dia simple saja ini saja ha sebab dia kata kat situ tadi fungsi kerja dua elektron volt so yeah. kita tolak Formula asas E sama dengan K tambah uh, Sorry S uh, Sama dengan Saya guna kat sini lah senang Boleh cikgu ah. E sama dengan W tambah K ah. maksima okay, Kita sebut K je lah K. Kita nak cari K ni Sebab dalam K ni ada half M V squared Ada Agar. setengah darab M darab V kosa 2 So E dah tahu 2.26 tolak dengan W okay, 2 sama dengan K. Ah ha, okay. dan itulah yang kita settlekan ah ha, kita teruskan macam mana saya boleh saya padam kat sini boleh every there ah so kita jelas. dapatlah half mb square ni tenaga kinetik inilah value dia tetapi perbezaan hmm. dia punya ni masalah dekat situ adalah ni bukan jawapan terakhir lagi ha, sebab dia electron volt electron volt ni kita kena tukar kepada joule dengan cara darab g Ah ha, sorry dengan ni ah ha, sini Ah, charge dia, okey. So bila kita darab, kita akan dapat velocity dia macam ni. Halaju maksima dia 3.02 ah, darab 10.05. Tak 10.05 meter per 10 right? saat. Ah, selesailah kita punya tiga soalan. Huh, berpeluh-peluh saya cikgu. Oii. Oh, nampak macam, ma macam macam banyak kan? Macam tapi... banyak tapi saya rasa dengan pemahaman uh, yang cukup tu je kita boleh tahu di manakah formula yang kita boleh guna dan juga nilai mana yang kita boleh masuk dalam formula-formula tersebut ya je, cikgu. Ya, eh? betul. Baiklah saya pun sudah berpeluh-peluh ni tapi saya pasti murid-murid di rumah bijak dan boleh faham dengan semua soalan cikgu ni. Kita akan berehat sebentar saya nak keringkan peluh. Jangan ke mana-mana terus bersama kami di Didik TV KPM.